Hello, welcome back to Hey Sayora. Jadi sekarang ni kami ingin cerita sikit tentang Nina Iskandar ya. Dan sekarang ni dengan cerita Nina Iskandar takut untuk membawa anak keluar rumah. Anaknya ya. Anak. Yes, betul tu. Jadi, disebabkan sebenarnya ialah sebab orang masih lagi trauma, masih lagi kurang pasti bagaimana keadaan di luar sana, terutama sekali untuk membawa anak kecil kan. Jadi, kita nak tanya sendiri kepada Nina Iskandar yang berada di Brunei. Macam Nina beraya dengan family dekat mana? Dekat Malaysia ke ataupun di Brunei? Sejak November lagi, daripada November last year. Oh, kiranya memang terus menetap di sana ke macam mana? Bukan terus menetap sebab November tu saya terpaksa balik Brunei sebab I needed to deliver my son. Okay. So, ingatkan lepas pantang akan balik semula ke Malaysia. Tak sangka juga in March tu pula jadi PKP. Wabak. So, memang tak boleh keluar daripada negara ni sampailah sekarang. Nina sekarang ni memang stuck dekat Brunei lah bersama dengan family. Ya, yeah, I'm stuck in Brunei. Tapi okeylah, I get to spend time with my son watching him grow. Macam sekarang ni kan dah boleh keluar. I mean pergi ke mall ke dan sebagainya. Macam Nina masih, macam baby kan kecil lagi. You ada masih rasa takut untuk bawa baby keluar ataupun dah you rasa macam okey dah boleh dah? I takut. I still ada rasa takut tu. And I don't go to public places yang ramai-ramai. I don't go to shopping mall apa semua. I only keluar jika perlu saja. Macam contoh if I needed to bring my son to the clinic. Kalau contoh ada cafe next to the clinic and then cafe tu tak ada orang, and then I would just drop by to the cafe sekejap just to drink coffee with my son. Itu je. Selain daripada itu memang I tak bawa dia keluar and I takkan jumpa orang. Because I still ada rasa paranoia tu kan. Betul. Macam situasi di Brunei sekarang macam mana? Since sekarang pun dah PKPP kan? Dekat sana dah ramai orang keluar ke atau macam mana? Ramai orang dah keluar, yes. Because even though kita tak ada cases, zero cases, I think for almost 2 months now, orang still berjaga-jaga and restrictions pun has been lifted tapi tak semua.